TV KPM. Alright, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Kita kembali dalam Road to Success. Hari ini kita nak belajar subjek produksi multimedia. Tapi sebelum kita nak mulakan kelas kita pada hari ini, jom sama-sama kita kekalkan penjarakan fizikal kita, pakai pelitup muka dan sebelum kita buat apa saja pastikan kita pakai cecair pembasmi kuman agar kita terhindar daripada wabak COVID-19. Alright, anda mesti nak tahu dengan siapa kita belajar pada hari ini? Jom kita saksikan profil guru kita. Baik, kita ada di studio bersama dengan Cikgu Aisyah. Cikgu, apa khabar Cikgu? Ya, khabar baik. Okey, hari ini subjek kita cukup menarik iaitu produksi multimedia. Ya, baik betul. Cikgu. Tapi sebelum kita mulakan kelas kita, jom Cikgu kita buat SOP terlebih dahulu. Boleh, boleh Silakan boleh. Cikgu. Alright. Alright. Hmm. Okey. Aiman okay. tak buat sekali? Ha, ah, saya. Cikgu buat dulu. Ah, <laughs> okay. Cikgu kenakan saya saya omat, simpan, cikgu. Saya simpan. Omat. Simpan dulu mm hmm. Lah, eh. Okey dan inilah yang paling penting bila murid-murid pergi ke sekolah hmm. pastikan bawa bersama-sama cecair pembasmi kuman ni cikgu kan? Betul betul. Okey cikgu dah sekolah pakai pun dah. pun ada sediakan. Ah ha? oh <laughs> dah ada sediakan juga eh. Ya yeah, betul. Okey dah pakai ni kita boleh buka uh, pelitok muka uh -huh. dan jangan buang merata-rata pastikan letak di tempat yang selamat. Baik cikgu. Okay. Uh, hari ini subjek kita produksi multimedia. Yeah, betul. Dengar pun dah seronok cikgu yeah. kan. Uh, mungkin cikgu boleh ceritakan sember sedikit tentang subjek kita pada hari ini cikgu. Okey, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, uh, produksi multimedia ni salah satu daripada subjek uh, MPV iaitu mata pelajaran vocational dan uh, kami akan dedahkan murid dengan perisian-perisian untuk mengedit uh, sama ada lagu ke, video ke, ataupun grafik, uh, animasi mm -hmm. uh, dan juga teks. Alright. Uh. Uh, nanti saya nak buat lagu lah cikgu boleh? Eh? InsyaAllah boleh, Iman. <laughs> okay, cikgu. Itu pandangan cikgu tentang uh, subjek ini dan kita nak lihat juga pandangan murid-murid okay. kita tentang subjek kita pada hari ini. Jom kita saksikan. Okay. Hai, saya Amira. Saya suka dengan subjek produksi multimedia kerana saya dapat meningkatkan lebih lagi pengetahuan saya di dalam bidang multimedia. Dan saya dapat banyak ilmu dan pengalaman dari segi aktiviti merekod, mengedit dan sebagainya. Dari subjek produksi multimedia, banyak hal yang saya pelajari. Antaranya, saya mempelajari bagaimana cara menguruskan masa untuk menyelesaikan sesuatu tugasan pada waktu yang ditetapkan. Saya suka dengan subjek multimedia kerana subjek ini banyak mengajar saya tentang cara mengedit dan merakam video atau gambar dengan lebih mendalam lagi. Selain itu, semasa di tingkat tempat juga, saya belajar cara untuk mengedit audio menggunakan Soundforge. Saya sangat suka dengan subjek produksi multimedia kerana peluang pekerjaan dalam bidang jurusan multimedia amatlah luas. Banyak permintaan perusahaan atas karyawan dalam bidang ini adalah sangat tinggi. Selain itu, subjek ini mengajar saya untuk urus masa dengan baik kerana guru sentiasa membekalkan tugasan supaya saya dapat menambah baik skill saya dari aspek editing. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Saya Nur datang dari Tinti ibu kepada Nora bin Nazaruddin. Jadi harapan saya untuk Rai ini menghadapi peperiksaan SPM beliau pada tahun 2021 ini adalah agar Rai ini lebih kuat, lebih tabah, lebih fokus dalam pembelajaran kerana cabaran pembelajaran pada masa kini adalah amat berbeza sekali. Saya berharap, saya amat berharap agar Rai ini berjaya dalam peperiksaan SPMnya. Dia bukan sahaja dalam peperiksaan SPM malah dalam kehidupannya saya terima kasihkan segala ilmu yang dipelajari yang telah disyurahkan oleh guru-guru sepanjang tempoh 11 tahun beliau bersekolah dan saya sentiasa mendoakan agar rakyat percaya uh, dipermudahkan segala urusan dunia dan akhiratnya Amin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera saya Puan Zerina, Ibu kepada Mama Ifan Sukarnain bin Azhar, harapan saya kepada anak saya yang bakal menduduki peperiksaan SPM tak lama lagi. Teruskan usaha untuk bertempur di medan peperiksaan tak lama lagi. Sedikit pengorbanan kamu pada hari ini menentukan kamu 20 tahun akan datang. Di mana kamu pada 20 tahun akan datang. Teruskan usaha kamu ke arah mencapai. Kembali dalam Road to Success SPM 2021. Kita ada di studio bersama dengan Cikgu Aisyah. Ya, yes, saya. Okay. Ah, Cikgunya pun nampak cantik. Memang sesuai <laughs> dengan subjek kita pada hari ini, produksi multimedia. Baik, Cikgu. Man. Uh, tambahan pula sekarang ni uh, memang trend anak muda ataupun murid-murid uh, kita ni yang suka untuk buat video mm. Suka untuk buat lagu dan sebagainya yeah, Jadi betul -betul. subjek ini cukup penting untuk murid-murid Baik uh, sebelum kita mulakan kelas ego ada murid-murid akan bersama dengan kita pada mm. hari ini Jom kita berkenalan dengan mereka Adakah mereka dah bersedia untuk bersama dengan kita Alright kita ada yang pertama kita bersama dengan Hazim boleh kenalkan diri sikit okay, Hazim? Okey Hazim boleh kenalkan diri Hai, nama saya Mama Azim dari Sekolah SMK Aikro. Okey, dan seterusnya kita ada ah, Firzana Zaina. Boleh kenalkan diri anda? Hai, nama saya Firzana daripada Sekolah SMK Aikro. Alright, seterusnya kita ada Nurul Ainin. Silakan. Hai, nama saya Nurul Ainin. Saya dari Sekolah SMK Aikro. Mm -hmm. Dan yang terakhir kita ada Muhammad Irfan. Silakan. Hai, nama saya Muhammad Irfan dari sekolah SMK Aikro. Mm -hmm. Semua daripada uh, SMK Aikro. Okey. Adakah anda dah bersedia ni nak mulakan kelas kita pada hari ini? Uh, Okey, sebelum kita nak mulakan cikgu, mungkin uh, cikgu boleh bagi sikit cikgu kata-kata semangat kepada anak-anak murid kita ni sebelum kita start kelas. Okay. Silakan cikgu. Ya okay, assalamualaikum mana anak cikgu yang berada di studio bersama dengan cikgu walaupun mm -hmm. kamu berada di sekolah mm -hmm. okay? So uh, Cikgu nak ucapkan tahniah sebab terpilih masuk tingkatan 4 MPV okay? okay. Uh, kerana nak masuk ke kelas MPV ni memang kita select betul-betul student. Ah uh, first memang kita pilih student yang tak bermasalah. Uh -huh. Kedua student yang tidak mempunyai masalah kehadiran. Ah uh, okay? So Cikgu okay. harap penerangan Cikgu untuk format baru KSSM ni untuk kamu berempat dan juga seluruh Malaysia ni boleh clearkan lagi apa yang kamu tak faham tentang uh, format peperiksaan hmm. insyaallah. Okey cikgu, kalau kita tengok kat sini ya, eh, Hazim dah macam komposer lagu dah cikgu eh. <laughs> Okey uh, ah mudah mudah-mudahan uh, ini dia uh, salah satu daripada apa yang kita belajar dan bukan setakat belajar cikgu, uh, mungkin suatu hari nanti uh, memberikan uh, masa depan yang lebih cerah. Baik cikgu, sebelum kita mula kelas, Allah. kita berehat seketika cikgu dan kita kembali selepas ini road to success SPM 2021 kembali selepas ini DD TV KPM DD TV KPM Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Kita bersama dengan Cikgu Aisyah. Okey, Cikgu. Subjek kita pada hari ini, produksi multimedia. Dan kita nak tanya kepada murid-murid kita, uh, macam kat rumah uh, anda semua dah ada studio sendiri ke? Uh, mungkin mereka dah ada, Cikgu kan? Uh, ada tak? Ah, tak pun mini studio lah kan Kadang-kadang mereka buat kerja dan buat video editing dan sebagainya Mesti hmm. kena ada mini studio macam yeah. tu kan Baik cikgu, tanpa renggarkan masa lagi Jom kita mulakan kelas kita cikgu Silakan okay. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua Okey pelajar, hari ni cikgu nak terangkan lebih kepada format SPM 2021 Sebab format kita untuk KSSM ni ada perubahan Okey dari segi pentaksiran secara teori ataupun pentaksiran secara uh, modul lah. Okey, jadi kita tengoklah. Okey, kita tengok dulu matlamat mata pelajaran. Okey, apa matlamat mata pelajaran MPV ni sebenarnya? Okey, kita nak sediakan murid yang berilmu pengetahuan, berkemahiran serta mempunyai nilai serta etika profesional. Okey, dalam bidang produksi multimedia sebagai usaha ke arah melahirkan murid yang boleh berdikari, berdaya saing serta boleh menjana idea kreatif dan inovatif bagi mencapai matlamat negara maju. Okey, sebab itulah tadi Aiman saya bagi tahu student kita ni kita nak kena select lah. Maksudnya dekat situ kita nak ajar mereka untuk lebih berdisiplin. Uh, punca utama bukannya kita ni kata pilih tu sebab kita nak uh, student yang terbaik saja ke bukan sebenarnya kita banyak pentaksiran. Kalau student selalu tak datang sekolah, pentaksiran tu hanya boleh dilakukan di sekolah sahaja. Pentaksiran yang modul ni, uh, kalau mereka tak datang ke sekolah, maksudnya uh, pentaksiran akan terdelay dan student tak boleh nak ke step yang seterusnya nanti. Hmm. Uh, okay. Jadi berperingkat cikgu ya? Berperingkat. Mm -hmm. uh, kita punya pentaksiran memang peringkat berperingkat. Okey. Okay. Okey, kita tengok sekarang. Okey, ah uh, pentaksiran KSSM MPV menggunakan dua instrumen. Okey. Ah uh, yang ini pelajar empat orang ni ah uh, baca betul-betul, dengar betul-betul, mm -hmm. nanti boleh sampaikan pada kawan-kawan yang yeah. lain. Ah uh, okey. Alright. Yang pertama kertas satu. Okey, kod kertas ialah 7403/1 berbentuk ujian bertulis, teorilah. Okay, maksudnya uh, yang ini mereka akan ambil masa SPM nanti, okey, masa SPM ataupun uh, masa kita ada ujian kemajuan ke mm -hmm. ujian pertengahan uh, apa tahun ke ujian akhir tahun ke ujian percubaan ke uh, ini yang mereka akan ambillah, okey, kertas satu. Okey, yang kedua ialah kertas dua sama je kod kertas dia tujuh empat tiga cuma slash dia jadi slash dua lah sebab kertas kertas dua berbentuk kerja. Kursus. Kursus. Okey. Sebenarnya menarik sangat. Okey. Okey, kita tengok. Kita ada format pentaksiran. Okey, perkara yang pertama. Okey, jenis instrumen untuk kertas satu. Kertas satu tadi maksudnya ujian bertulis. Okey. Yang kertas dua, pentaksiran kompetensi. Okey. Pentaksiran kompetensi ni maksudnya kita bagi mereka satu soalan untuk mereka buat secara praktikal, secara teknikal. Kalau tak uh, kalau mereka tak lepas tak kompeten kita takkan bagi mereka ambil ke next stage. Mhm. Mm uh, okey. Yang kedua jenis item dia. Okey, untuk ujian bertulis nanti kita ada dua bahagian sahaja. Okey, kalau yang lama, okey, yang lama kita ada tiga bahagian bahagian A, B dan C. So untuk yang baru ni KSSM kita hanya ada dua iaitu bahagian A dan bahagian B. Okey. Uh, dan untuk kertas dua, tugasan modul kita ada lebih kurang 8 modul tapi kita ada modul pentaksiran sebanyak 11 modul pentaksiran. Alright. Bilangan soalan, okey, untuk kertas 1 kita ada 15 soalan bahagian A kena jawab semua dan bahagian B kita ada 4 soalan bahagian B pun kena jawab semua. Okay. Maksudnya soalan yang awak dapat nanti dalam buku soalan kena jawab semua. Senang nah. cerita. Ha, <laughs> okay. So yang kertas 2 pula kita ada 11 modul pentaksiran. Okey, then yang keempat jumlah markah, bahagian A 60 markah, bahagian B 40 markah. Yang kertas dua 100% markah. Mm Okay. Jadi bahagian mana yang mudah untuk murid-murid skor cikgu? Sebenarnya yang mudah ialah bahagian yang ini. Oh. Sebabnya, okay, kenapa saya kata kertas dua pentaksiran ini mudah? Student boleh dapat markah kalau dia buat, lepas itu dia tunjuk cikgu, cikgu boleh tak ni? Kalau cikgu kata, okey, awak ubah. So, cikgu akan bagi student untuk ubah. Kita akan benarkan sehingga student kompetensi. student lepas. Okay? Itu hak student yang nanti mm -hmm. saya akan ceritakan. Okay? Alright. Tempoh ujian, okay, kertas satu, dua jam sahaja. Kalau yang lama, dua jam, tiga puluh minit. Mm -hmm. okay, jadi, dia dah potong tiga puluh minit dah. Dia dah shortkan jadi dua 2 jam. Mm -hmm. Okey, kalau kertas 2 Februari tingkatan 4 okay. sehingga dinilai masa awak tingkatan 5 nanti. Mm -hmm. ah, Julai tingkatan 5. Okey, wajaran ni okey. Aiman boleh tengok wajaran dia. Mm -hmm. Kertas 1 40% je. Oh. Kertas 2 ni 60%. Banyak kan? Banyak cikgu. Ah sangat banyak. So pelajar 60% ni kita memang nak bantu awak kalau awak buat betul. betul mm -hmm. Memang boleh. A plus dalam tangan bukan setakat A. Mm -hmm. A plus dalam tangan. tangan. Mm -mm. Sebab tu kita pilih student yang terbaik. terbaik. Sebabnya mm -hmm. Sebenarnya kita nak bantu student ter tersebut. tersebut. Mm -hmm. Okey. Kontes dia semua kandungan lah. Okey dalam dalam orang kata semua bab. Okey kita akan tanya dalam kertas satu dan semua bab kita akan tanya dalam kertas dua. Okey. Okey aras kesukaran macam biasalah ada rendah, sederhana dan tinggi. Dia punya nisbah 532. Okey, ni tak ada berkenaan. Okey, kata dua ni tak ada aras-aras aras kesukaran. Dia sama saja. Okey, pasal kaedah penskoran, okey, yang ini kita ada dikotomos. Okey, yang ini dikotomos ni maksudnya pelajar awak betul kita bagi markah. Kalau awak salah, kita pangkah terus. Mm Okey. Kalau analitik ni maksudnya apa pemarkahan dalam esei secara terperinci. Betul-betul oh. diikut skema yang diberikan kita tak boleh nak bagi markah kesian ke kita tak boleh nak bagi markah uh, eh tak apalah dia baginya aku bagilah markah tak ada okey dan holistik ni uh, barulah kita ada uh, apa holistik ni kita bagi dia orang macam oh mungkin student fikir macam ni so kita bagilah dia markah juga oh uh, okay. itu holistik okey kalau yang kedua ni kita ada rubrik penskoran uh, nanti saya akan tunjukkan juga rubrik penskoran ni macam mana okey saya sebenarnya kalau boleh hari ini nak fokus yang ini sebab oh. 60% banyak kan. Ha jadi student kena tahu uh -huh. apa yang dia orang kena buat, apa yang perlu dia orang tahu. Okey. Maksudnya daripada 60 markah tu pun dah kita dah boleh lulus dah cikgu yeah, kan. Ya sebenarnya uh -huh. lulus dalam tahangan. Ha yeah. ah, okey. Right, kita tengok dulu kertas satu. Okey, kertas satu tadi cikgu beritahu kita ada dua bahagian. Yang pertama bahagian A dan yang kedua adalah bahagian B. Mhm. Mm Okey. Bahagian A. Bahagian A ada 15 soalan. Yang ini memang yang ini memang 15 soalan. Daripada awak 2021 sampai 2025 ke, bahagian A memang akan ada 15 soalan. Mhm. Mm Okey, jumlah markah 60 markah. Okey. Masa yang dicadangkan untuk menjawab adalah 45 minit. Mm -hmm. Maksudnya ...pelajar kena pandailah. Arrange masa. Okay, kalau soalan yang sukar, jangan... Uh, contohlah awak tak ingat. Tak ingat dia punya cara nak menjawab. Jangan habiskan masa menatap je soalan itu. Jangan. Move ke another question. Uh, itu yang terbaik. Mm -hmm. Jadi nanti bila kita dah relax. Okay, dah relax, baru kita <laughs> pergi balik kepada soalan yang... ...kita tak dapat nak jawab hmm, tadi. Idea tak sampai lagi. Juga, idea kan? tak sampai <laughs> lagi. <laughs> Okey, next. Contoh soalan bahagian A. Okey, soalan bahagian A ni dia memang direct je sebenarnya. Okey, ada yang direct, ada yang uh, depends on apa? Uh, rajah. Okey, ada yang dia suruh kita suai padankan. Okey, uh, tapi yang itu saya rasa saya tak naklah detail hari ini sebab kita nak fokuskan kepada kedua-dua pentaksiran. Mm Okey, hari ini saya bagi yang orang kata awak boleh faham at least uh, apa? 70% awak faham bentuk soalan mm -hmm. macam mana. Okey, senaraikan lima elemen multimedia. Okey, saya nak tanya student saya. Benda ni diorang dah belajar masa awal-awal tahun. Waktu PKP sebenarnya diorang belajar ni. Oh, mesti diorang boleh jawab tengok. ni. tengok diorang ingat tak walaupun nah. PKP. Siapa mereka cikgu? Mereka ingat ke tak eh? Okey, saya nak minta Irfan. Okey, Irfan. Irfan, bagi cikgu uh, satulah elemen multimedia yang awak tahu. Mm hmm. itu uh, grafik grafik okey cikgu tuliskan okay. eh grafik okey seterusnya okey seterusnya Hazim Hazim video video okey video video eh okey lagi Firzana audio audio Okey, cikgu tuliskan. Nanti cikgu tanda betul ke tak? Okey, next. Uh, Ainin. Animasi. Animasi. Okey, Ainin. Mm. Cikgu nak dua dari awak. Animasi dan? Teks. Teks. Okey, kita tengok betul tak jawapan dia. Okey, Aiman. Budak multimedia, okay, dia kena tahu kelima-lima elemen multimedia ni. Mm -hmm. Okey. Yang pertama grafik dia kata, Okey, betul. Okey. Okey, grafik, good. Yang video, betul. Audio, betul. Animasi, betul. teks pun, betul. Mm -hmm. okay. Berapa markah, cikgu? Yang ini lima markah. Wow, lima markah. Lima markah senang je awak nak. Mm -hmm. Nak dapat sebenarnya. Kalau awak membaca dan awak faham langkah kerja. Sebab dalam soalan bahagian A pun, dia ada tanya juga soalan langkah. Langkah kerja berdasarkan rajah. Uh, Okey? Okey. Alright. Next. Okey, soalan yang kedua. Okey, soalan kedua, ini ialah jenis muka taip. Okey, ini untuk modul elemen teks. Pun diorang dah belajar masa Aha. PKP. Okey, so, okay. jadi kita tanya diorang. Okey, saya nak tanya ni. Ya. Okey, saya nak tanya. Okey, jenis font. Okey, jenis font kalau sans serif macam mana Hazim? Cepat. Kena jawab dengan pantas. Hmm, silakan Hazim. Sans serif. Hmm, Ah uh, serif maksudnya macam yeah without what without ah uh, uh, tak ada lekuk-lekuk. Yes, tak ada lekuk-lekuk. Oh. San serif dia ada lekuk? Serif baru ada? Lekuk. Baru ada lekuk. Okey, good. Okey, kalau Arial ni apa? Ah uh, serif. San serif. Okey, kalau Times New Roman? Ah uh, ada lekuk kan? Seri... Ni nampak tak lekuk serif. ni? Ni. Ah dekat tepi N ni ada lekuk. Kan? Okey, so ini ialah mm -hmm. serif, Korea pun serif dan Tahoma adalah san serif tadi. Oh, Okey, Itu okay. cara kita menentukan font dia cikgu eh. Ya, cara okay. student kena hafal lah, kena mm -hmm. faham. Baik cikgu. cikgu, sebelum kita nak sambung lagi, kita berehat dulu seketika boleh cikgu? Boleh. Dan boleh, kita boleh. kembali selepas ini Road to Success SPM 2021. Kembali selepas ini. Det TV KPM Det TV KPM Alright kembali dalam road to success SPM 2021. Okey murid-murid sekalian, kekalkan penjarakan fizikal anda, pakai pelitup muka dan paling penting pakai cecair pembasmi kuman sebelum kita melakukan apa-apa saja pekerjaan di luar sana. Baik murid-murid, kita dah selesai dah di bahagian yang pertama untuk subjek kita pada hari ini, produksi multimedia dan kita nak sambung lagi di bahagian B. Ha, jadi cikgu tadi kita dah bincangkan beberapa soalan dan murid-murid kita boleh jawab dengan cemerlang cikgu. Boleh ya, dapat A+ cikgu. Boleh, mesti boleh. <laughs> Alright, kita nak make sure yang kita dapat A+. Jadi tumpukan perhatian anda untuk bahagian B. Silakan cikgu. Okey, kita terus kepada bahagian B. Okey, kita ada empat soalan bahagian B. Okey, satu soalan 10 markah. So, uh, semua dapat 40 markah. Okay, masa yang kita cadangkan adalah 75 minit. Okey. Alright, ini uh -huh. contoh soalan bahagian B. Okey, yang inilah awak kena jawab dalam bentuk langkah-langkah. Okey, anda diberikan fail audio suara, lepas tu fail audio muzik. Lepas tu, terangkan langkah-langkah untuk menggabungkan kedua-dua fail audio tersebut menggunakan apa? Feature mix. Ah ha, yang ini dia orang hmm. tak belajar lagi Okey. Lah. Okey. Ha, okay. Right, marka dia adalah 10. Mhm. Markah. Ha, oh, yang dia uh, perlu dibuat? Uh, di kertas uh, di di bahagian B, cikgu. Ah, ha, di bahagian oh. B. Hmm. Yang ini nanti dia orang akan sediakan. Mereka akan sediakan uh, tempatlah untuk menjawab, ruang untuk menjawab. Baksud hmm. mereka akan jawab di situlah. Langkah pertama, aa, klik apa. Langkah oh. kedua, aa, begitulah seterusnya. Okey, yang ini contoh soalan bahagian B juga. Okey, kalau sebelum ni contoh soalan ni adalah untuk bahagian C. Hmm. Tapi bahagian B ni kita dah ambil yang bahagian C yang dulu kita dah, dah dulu kita ada, sekarang kita dah tak ada kan? Kita bawa kepada bahagian B. B. Ah, oh. macam Dia tu. Dia dah gabung dah cikgu eh? Dia dah gabungkan dah. Alright. Okey, jadi kita terus pergi kepada kertas yang kedua iaitu berbentuk kerja kursus. Uh -huh. Okey, saya nak beri sedikit peringatan mesra untuk calon. Oh. Uh, peringatan mesra untuk calon, okay. bukan hanya untuk calon SMKI Keroh, tapi semua calon di Malaysia, calon produksi multimedia di Malaysia. Okey, hanya calon yang kompeten 50% dan ke atas dari keseluruhan modul pentaksiran di tingkatan 4 layak untuk didaftarkan. Contoh, kita ada 6 modul. Eh? Untuk tingkatan 4, kita ada lebih kurang 6 modul. Pastikan student dapat 3 atau lebih. Ah, dia Baru kena boleh. competent tadi. Ya? Kita uh -huh. kata competent. Dia kena competent 3 atau lebih. Kalau tak, kita takkan bagi dia ambil SPM. Dia oh. memang tak layak. Itu memang dah ditetapkan dalam LPM, Lembaga Perperiksaan Malaysia. Bukannya oh, cikgu pastikan. sendiri hmm. tahu yang buat. Tapi <laughs> memang dah ada dalam termaktuk dalam kita punya format uh, pentaksiran. Oh, bukan calang-calang juga lah boleh ambil subjek <laughs> ni cikgu ya. Uh, kalau Allah. saya tak tahu lah boleh ambil ketak tu. Okey, <laughs> okay. okay. yang kedua. Calon akan dikira kompeten apabila memperolehi 70 markah dan wow. ke atas. Hmm. Okey, tapi ha ini awak kena ingat. Sebenarnya kalau awak dapat bawah 70, kita boleh buat pentaksiran ulangan. Hmm. Ah, ha, maksudnya dekat situ sebab tu saya kata tadi kena datang sekolah selalu supaya cikgu sayang awak, okey, supaya cikgu tahu masalah awak, awak tak pandai bab yang mana, cikgu boleh ajar sampai awak dapat. Cikgu-cikgu ni Aiman dia akan suka kalau ramai student dia yang boleh dapat yeah. A+. Mana ha, ada cikgu yang murid -murid. tak suka? murid. suka. cikgu okay? sayang oh, mereka mereka okay. saya sayang ]lah tak murid-murid dia cikgu. Eh, saya sayang sangat dengan dua orang ni. Dia orang saya nak jadi anak murid cikgu lah macam tu. <laughs> boleh. Okey cikgu. Okey, next. Okey. Okey, ni hak calon. Okey, calon awak kena tahu hak kamu. Mm -hmm. Sebenarnya aiman benda ni kita dah printkan untuk orang dalam modul pentaksiran kerja khusus. Tapi saya yakin mesti ada calon yang tak baca. <laughs> uh, jadi saya keluarkan supaya okay. mereka tahu hak mereka, apa ha. hak calon. Okey, yang pertama, okey, kamu boleh minta untuk ditaksir apabila telah bersedia, bersesuaian dengan pendekatan pentaksiran atas permintaan ke okay, tapi okey eh, contoh elemen teks elemen teks diberi tempoh masa sebenarnya LPM dah tetapkan antara bulan uh, Februari sampai Mac sahaja. So dalam bulan tu je tahu. awak tak bolehlah kata cikgu elemen teks saya nak bulan 7 lah nanti. Mm -hmm. Tak boleh bukan macam tu. Okey kamu boleh atas permintaan ni maksudnya based on jadual yang kita dah berikan uh, yang LPM dah berikan guide dia. Okey guide jadual Okey calon berhak dimaklumkan keputusan pentaksirannya selepas pentaksiran dijalankan. Okey ini maksudnya contoh saya saya dah taksir student saya, saya dah taksir Hazim. Okey bila saya dah taksir Hazim, Hazim boleh tahu sama ada dia kompeten atau tak kompeten. Ah maksudnya saya bagi tahu dia Hazim, ah you tak kompeten tau. Jadi kena ulang balik. So kita bagilah dia orang, selalunya cikgu-cikgu akan bagi satu date lah untuk dia orang lebih bersedia kalau kita nak hadapkan student pun dia orang tak ada guideline tak ada guideline date tak kan nanti dia orang akan uh, apa terkapai-kapai ah, terkapai-kapai <laughs> dia orang tak tak apa tak pandai nak arrange masa ha, nanti ah, betul juga. Ha, cikgu okay. maknanya boleh bagi chance lagilah walaupun kadang-kadang memang kadang -kadang. kita akan bagi mm chance sebenarnya Aiman sehingga mereka berjaya ya berjaya buat sebab saya tahu sebenarnya eh uh, pentaksiran yang ni agak sukar. Betul. Sebab tu cikgu akan bantu sehingga kamu berjaya. Mm -hmm. Dan memang banyak kerja, banyak kerja tak Azim? Semua <laughs> banyak tak yang dia kena buat? <laughs> Sangat banyak. Tapi berbaloilah dengan 60 markah. Peratus markah mm -hmm. diorang tu, okey. Okey, jika belum kompeten, calon boleh memohon untuk ditaksir semula, okey. Calon hendaklah menandatangani borang senarai semak evident setelah menjalankan aktiviti pentaksiran. Nah, ha, ini student kamu kena tahu. Lepas cikgu kamu taksir, kamu kena tanda tangan ah, ha, borang ni. Okey, contoh borang eh. Ini contoh borang dia. Okey, yang ini a uh, diprintkan dah diberi pada student. Jadi student nanti dia kena isilah nama calon, nama sekolah. Okey, semua ni. Okey, yang bahagian ni cikgulah yang isi. Mm -hmm. Contoh, uh, kita ada nombor fail, PM okey. Pastu PRD01. Okey. Ah ha, ini nama fail dia. Ah ha, student pun tahulah dekat situ kita dah nyatakan dah. Kita dah bagi dia orang rubrik daripada LPM ni sangat detail. Ya. Yeah. So pelajar memang kamu nak senang kamu memang kena jadikan ini buku kedua kamu. Ha, orang kata apa yang cikgu kamu dah printkan untuk kamu tu okay MPKK tu sebagai kamu punya rujukan yang utama. Ah, okey, selain daripada modul pembelajaran. Oh, okey. Alright. Okey, yang inilah, okey. Sekarang ni instrumen pentaksiran tingkatan 4. Tingkatan 4 kita ada 5 modul pembelajaran. Kita ada asas multimedia, kita ada elemen teks, elemen grafik, elemen audio dan elemen video. Okey. So modul pentaksiran untuk asas multimedia memang kita tak ada lah. Kita bermula dengan elemen elemen teks iaitu memanipulasikan teks. Lepas tu, kita ada elemen grafik kita ada tiga. menghasilkan karya ilustrasi grafik, memanipulasi karya, karya grafik, menghasilkan pemodelan karya grafik 3D. Okey. Lepas tu, kita akan untuk elemen audio merakam dan menyunting audio. Okey, untuk elemen video menghasilkan rakaman video, menyunting klip video. Ha, kita boleh dari situ sebenarnya kita boleh nampak creativity student. Kadang-kadang mm -hmm. cikgu bagi guideline macam ni je tapi yeah. student boleh hasilkan yang macam ni. Kreatif mereka ni cikgu. Mereka kreatif. Student sebenarnya mereka kreatif. Mm -hmm. Lebih, But... kreatif <laughs> Lebih kreatif dari cikgu. Lebih kreatif dari cikgu. Ya. Okey. Betul, itu memang itu memang realiti. Ah, ha, okey. Alright, yang ini untuk tingkatan 5. Tingkatan 5 kita ada dua saja. Kita ada tiga sebenarnya modul pembelajaran. Okay, tapi yang untuk modul pentaksiran kita ada dua sajalah untuk elemen animasi dan pembangunan produk multimedia. Okey. PM08 menghasilkan animasi 2D, PM09 menghasilkan animasi avatar, PM10 menghasilkan animasi 3D. Yang ini kalau student boleh, dia orang boleh bekerja dengan lah last... oh. boleh bekerja dengan grafik grafik yang kat luar lah oh. untuk animation animation, okay, alright. Untuk yang ini ni sorry ya eh, cikgu tersalah. Sebenarnya PM 11 bukan PM 01. PM 11 membangun dan mempromosikan produk multimedia. Mm -hmm. Sekarang ni okey sekarang ni kita student boleh bangunkan produk. Mm -hmm. Contoh kita bagi dia... okay, awak kena buat satu CD interaktif mengenali ABC untuk kanak-kanak berumur. 4 hingga 6 tahun. Mereka boleh hasilkan. Tapi, mereka nak promosikannya tak pandai. Hmm. Dekat situ, kadang-kadang mereka fail. Oh. Ha, kita gagal dekat situ. Jadi, dekat sini nanti, memang kita ajar mereka macam mana mereka Etika-etika uh, dalam pemasaran InsyaAllah kita akan ajar sekali hmm, hmm, hmm. Uh, Alright Maknanya cikgu ini di antara perkara yang mereka akan belajar Sepanjang tingkatan 4 dan tingkatan 5, 5 cikgu. Betul, betul. Ada, uh, Mungkin cikgu boleh ceritakan Apakah masa depan mereka ni uh, Setelah mana mereka dah belajar Banyak perkara dalam produk Uh, dalam uh, subjek kita pada hari ini produksi multimedia uhuh. ni Cikgu. Suatu hari nanti mereka akan jadi apa ni Cikgu? Okey, sebenarnya dengan produksi multimedia banyak cabang yang awak boleh pergi. Contohnya awak boleh pergi tapi kebanyakannya more to industry lah. Kalau tak industri boleh jadi cikgu macam saya juga. Okey. <laughs> Yang pertama, kamu boleh jadi graphic designer. Uh -huh. Okey, kamu boleh jadi web designer, lepas tu boleh jadi animasi tri, uh, creator kan. Pastu uh -huh. Lepas tu, boleh jadi uh, untuk software gaming. Semua sekali memang kebanyakan student kita lah, bukan student saya saja. Student-student sekolah lain pun bila diorang ke apa menyambung pembelajaran uh, dia orang akan ambil more to industri lah punya pekerjaan. Mm -hmm. Dan kalau industri tu biasalah gaji memang mahal mm. lah orang kata oh. kan. Uh, okay, berlipat kali ganda. Mm -hmm. uh, tapi kena rajin. Apa-apa pun Aiman, saya dah pesan dengan student saya. Apa-apa pun kat dunia ni, benda pertama you kena pegang ialah rajin. Rajin ha. ya kan? sebab ialah nak buat multimedia ni perlu kepada kesabaran ya, juga, masa kesabaran, yang banyak dan creativity, kreatif, peliti, kreatif yes, dan sebagainya. Oh. Uh, especially bila kita nak menghasilkan karya kartun dan sebagainya ya, uh, dan membezakan di antara kedua-dua karya itu adalah orang tengok oh, karya ni tak berapa uh. ni jadi harganya mungkin berbeza. Kuranglah. Ah, uh, betul. Okey cikgu, baik kita nak sambung lagi uh, pembelajaran kita tapi murid-murid uh, kekalkan penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecair pembasmi kuman. Kita akan bertemu lagi selepas ini kembali dalam Road to Success SPM 2021. Kembali selepas ini. Didik TV KPM Didek TV KPM TV KPM. Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan Cikgu Aisyah. Hari ini kita belajar subjek produksi multimedia. Cikgu, saya uh, nanti saya nak buat lagu dengan cikgu okay. ataupun boleh. kita nak jadi pelakon lah cikgu? Boleh. boleh. <laughs> Okey cikgu. Uh, boleh kita sambung lagi cikgu pembelajaran kita? Silakan. Okey, boleh. Okey, yang ini saya nak tunjukkanlah contoh modul pentaksiran PM01. KPIM okay, question 1 eh yang ini ni sebenarnya memang semua student akan dapat dan semua guru dibekalkan. Saya sengaja je tak type semula supaya memang kita nampak uh, dia punya front dia lah eh kita dia punya view dalam kertas dan juga saya transfer ke sini. Okey so yang pertama memanipulasi teks. Okey. Uh, kamu pelajar kena baca arahan tugasan. Okey kadang-kadang pelajar ni dia bukan nak cakap pelajar aja kadang-kadang kita pun bila dapat sesuatu buku manual tu tak ada kita go through satu mm -hmm. per satu tapi lepas ni saya minta supaya pelajar go through satu persatu mana-mana arahan PM01 ke PM02 ke sampai PM0 eh, PM 11 mm -hmm. kamu kena baca yang part ini part 1.0 ni tajuk modul dia dah kata apa yang perlu awak buat ialah memanipulasi teks Okey, arahan tugasan kita kena rancang reka letak teks. Okey, rancang reka letak teks. Yang kedua kena hasilkan teks. Okey, hasilkan teks guna apa? Ah, ha, nanti kamu tengok boleh guna apa. Okey, yang ini penting pelajar. Yang ini kamu kena simpan fail sebagai PM01 underscore PRD01. Ini kamu boleh gunakan masa kamu buat di komputer ataupun laptop. Save S file kamu PM01 PRD01, okey? Sebab file kita berlainan. Ini PM01, uh -huh. so ini PM01. Okey, kalau PM02 nanti berlainan pula. PM02, PRD01. Ha, macam tu Kamu kena tengok. Tengok dekat sini. Okey, lepas tu bila dah hasilkan teks, kita sunting muka type tersebut. Okey simpan fail sebagai PM01 PRD02. Kamu kena alert sebab tu orang grafik ke, orang seni ke, okey dia memang akan seorang yang sangat teliti. Kita tak boleh sempoi-sempoi, tak boleh. Mana perangai-perangai kita yang tingkatan 1 2 3, uh, lepaskan. Mm -hmm. Buka buku baru, jadi pelajar yang lebih berdisiplin dan teratur. Oh. Okey. Alright hasil disimpan dalam folder dan format yang betul. Yang ini dah tadi folder format okey. Hasil kerja dicetak berwarna. Ah ni yang nak cetak ni cikgu tak boleh tolong cetak. Murid kena cetak tapi depan cikgu. Oh. Ha kita memang sangat-sangat um, apa kita nak tengok kadang-kadang ada student yang dia tak pandai mencetak, tak pandai print. So dekat situ kita nak tengok betul tak cara student ni uh, print. Ini ni ada markah sama ni nanti. Oh. Okey. Alright. Okay, yang ini senarai bahan. Adi dah kata dah kertas A4, toner, toner ni ink lain, okey. Senarai peralatan, komputer, pencetak, okey, perisian. Okey, kamu boleh guna Photoshop atau mana-mana perisian penyuntingan grafik yang lain contohnya Illustrator boleh guna juga Microsoft Office atau mana-mana perisian pemprosesan perkataan. Okey, yang lain. Alright. Okay, ini tadi kita dah bagi tahu. Sebenarnya dalam penghas dalam pentaksiran uh, kerja kursus ni, kita ada dua kriteria lah. Kita ada satu proses kerja, satu lagi kita ada hasil kerja. Okey, apa beza proses kerja dengan hasil kerja? Proses kerja ni semasa student buat Cikgu akan tengok. Ah cikgu MPP ni bukan boleh duduk senyap. Cikgu. Tak ada. Kita nak kena pergi satu persatu sebab tu dalam satu kelas kita Aiman tak ramai. Kita ada paling ramai pun 25 orang. Oh. Ah memang itu guide yang dah ditetapkan. Student kita mesti 20 hingga 25 orang. Mhm. Mm ah tapi kalau lagi rendah pun tak apa jadi okay, ada sekolah pun student dia hanya 11 orang. Oh. Untuk memudahkan inilah cikgu nak mentaksir seorang-seorang. Mm -hmm. Sebab tu kerja ni kita tak boleh buat dekat rumah. Kalau kita buat dekat rumah, 30% hasi, proses kerja hilanglah markah. Mhm. Mm okey, alright. Yang ini ni semua dia dah katalah okey menghasilkan karya kreatif. Student boleh tak hasilkan karya kreatif. Okey. Kalau boleh kita tengok pula hasil kerja dia nanti macam mana. Ah, so nanti kita tengok cara pemarkahan saya ada sediakan. Ya. Yeah. Okey ya. Ini yang tadi kita kata rubrik markah. Okey. Kita tengok sekejap. 1.1 dikata hasilkan karya kreatif berdasarkan teks, betul? Okey. Macam mana pengiraan dia? Okey, pengiraan dia macam ni. Okey. Mula-mula pelajar type teks. Kalau pelajar dapat type teks, dapat satu markah. Mhm. Mm -hmm. Pastu bila dah type, dia boleh ubah bentuk. Daripada dia tarik yang mendata, dia ubah jadi menegak, melintang, uh -huh. menyengit, melengkung. Kita dah dapat satu markah. Oh. Teks dia teratur dan tersusun, dapat satu markah. So, maksudnya kita dah dapat tiga per tiga markah mm uh -huh. kat situ. Okay, jadi kat sini, rubrik ni pelajar, kamu bila kamu nak buat tugasan, refer dengan rubrik. Okay? lebih memudahkan kamu. Sebenarnya cikgu pun bila ada benda ni bukan setakat memudahkan pelajar tetapi memudahkan cikgu juga. Terima kasih LPM. <laughs> okey, yang kedua. Tadi kita kata menyunting muka taip. Okey, muka taip kita ada serif, sans serif, skrip dan dekoratif. Okey, kalau pelajar buat satu hingga dua aspek, okey, satu aspek dapat satu markah atau dua aspek dapat satu markah. Kalau pelajar buat tiga aspek dapat dua markah. kalau pelajar buat keempat-empat ni baru dapat tiga marka ha, macam tu. Yang ini berguna untuk cikgu semasa cikgu nak berikan markah nanti. Yalah, benda banyak kita bukan boleh ingat kan. So nak kena juga refer rubrik, okay. Ha, yang ini hasil kerja. Tadi kita kata proses kerja kan. Ya. So yang ini hasil kerja. Hasil kerja memang kita akan tengok satu per satu. Satu. Okey. Contoh, lakaran reka letak teks. Okey, saiz lakaran mesti lebih daripada ataupun 50% daripada kertas A4. Okey, awak ada kertas A4? Okey. Pelajar lukis macam ni je. Pelajar lukis kat sini. Tak dapatlah. Kosonglah ah, Tak lebih daripada, daripada se bagi. separuh eh. Ya. Yeah. Hmm. Okey. Kamu kena macam ni, Okey ataupun ada dekat sini ataupun satu muka. Oh. Ah okey itu lebih bagus. Okey nak senang lakar jelas satu satu muka. Oh. Ah lebih mudah. Okey lakaran jelas dan kemas susun atur yang bertema. Okey susun atur yang bertema contoh cikgu kata okey saya nak kamu buat satu manipulasi teks untuk pandemik. Okey pandemik kan a ah, student, uh, mm -hmm. student boleh buat dalam bentuk maska student boleh buat dalam bentuk hospital punya tulisan ke okey susun atau dia tu kita nampaklah yang melambangkan pen pandemik dia punya perkataan-perkataan tu melambangkanlah covid-19 ke mm -hmm. okey alright so dekat sini kita tengoklah cara kiraan markah satu aspek dia betul dapat satu markah mm -hmm. kalau dua aspek dapat dua markah Tiga aspek dapat tiga markah. Paling banyak markah memang tiga. Ah okey. Orait okay. yang ini karya kreatif berdasarkan teks disimpan sebagai PM01 PRD01. Okey. Karya kreatif berdasarkan lakaran. Ki okay, awak dah lakar tadi kan? Lepas tu awak lukis ikut tak lakaran awak tadi? Okey, kalau ikut kita bagi satu markah. Nama fail tu betul tak awak simpan? Okey, bagi satu markah. Folder tu betul tak folder yang awak kena simpan? Mm -hmm. Dapat satu markah. Senang tak Aiman? Oi, senang cikgu. Sebenarnya wow. senang. Mungkin yang empat awak pecah kepala masa awak nak buat lah. Lakaran Lakan. lah. Nak fikirkan dia punya idea. Okay. Untuk jadi budak multimedia ke budak grafik, kamu kena banyak uh, explore. Mm -hmm. Explore contoh-contoh dalam internet. Explore contoh-contoh uh, cara nak buat dalam YouTube. Kamu kena cari inisiatif sendiri macam mana nak jadi orang yang kreatif. Jangan hanya tunggu nak bersuap saja. Oh. Tapi saya yakin pelajar sekarang mereka memang suka explore sendiri. Oh, Okey. Ah ha, tanpa cikgu suruh kadang-kadang saya suruh buat macam ni, eh, hmm. dia orang bagi saya Z. <laughs> <laughs> okay. Advance cikgu ya? Ah ha, advance. Uh -huh. Mereka memang advance. Generasi Z kan? <laughs> Okey. 2.3 kita tengok, teks yang telah disunting dari semua aspek dan disimpan sebagai PR01, sorry, PM01, PRD02. Saya tersilap ni eh. Mm -hmm. Okay, Okey. So, kita tengoklah kita ada jenis font, size font, gaya font, jarak font, cases, warna kesan khas. Yang ini semua student dah belajar dah. Uh -huh. Aha. dah tahu dah jenis font tu macam mana cikgu. Size font ni macam mana, gaya font, cases, kesan khas. Okey, kalau dia punya aspek 6 hingga 7 aspek, kita bagilah dia tiga markah. Oh. Selalunya saya akan bagi tahu budak jangan tengok yang ni. Mm -hmm. Jangan tengok yang ni. Kita nak menang pertandingan, kita kena tengok yang high marks. Betul. Macam mana uh, dia punya pengiraan markah nak dapat high marks. So kita follow lah yang tu. Oh. So dia nak yang ni kan? Betul. Awak buatlah yang ni. Mm -hmm. Awak janganlah tengok-tengok lagi yang ni yang ini semua tak payah tengok. Mm -hmm. Aa, tengok Banyak yang cikgu. paling bawah mm -hmm. sekali. Maknanya uh, semua telah diberikan cara-cara yang cara. terbaik untuk kita dapat full mark. Kena full dapat mark. A+, A cikgu eh. Oh A+ lah. Saya minta <laughs> tahun ni biarlah semua budak dapat A+. Okey cikgu, mungkin ada sedikit saranan daripada cikgu untuk murid-murid dapat A+ tu cikgu sebelum okay. kita berakhir. Okey. mudah saja pelajar eh. Kalau awak nak dapat A+ uh, pentaksiran yang ini tolong follow apa yang cikgu-cikgu kamu mm -hmm. minta kamu kena kena buat ikut permintaan cikgu kamu. Hmm. Kalau tak faham tanya cikgu. Okey lepas tu kalau hmm. untuk soalan SPM nanti, okey banyakkan buat latihan. Okay. Latihan macam mana tahu? Cara nak masukkan audio macam mana? Kamu buat buat depan laptop, tengok dia punya cara. Apa step by step Mm -hmm. Kamu kena buat macam tu Okey cikgu Mungkin ada murid kita Nak bagi sikit komen Tentang subjek kita pada hari ini, Ataupun uh, dia, dia nak menekat cikgu. Dia nak nekat Hari ni Saya nak pastikan Saya nak buat yang terbaik Okey okay. <laughs> okay, Silakan uh, Azim Boleh Azim uh, Mewakili Murid-murid uh, yang lain Azim Okey silakan Ya yeah, cikgu uh, Apa komen anda Untuk subjek kita hari ni uh, Nekat ni nak dapat A plus katanya <laughs> Uh, banyakkan buat kerja-kerja petaksiran cikgu bagi dan uh -huh. buatlah apa benda yang cikgu suruh ikut satu persatu uh. untuk dapat makan lebih bagus Okey, jangan degil eh. <laughs> Okey, uh. dan kita nak tanya uh, Ainin Sofia. Silakan. Aha. Baik, saya buat mm -hmm. malas Malam-malam untuk buat latihan yang cik bagi dan oh, cik okay. Cik tak boleh malas-malas lah kan. Okey, kita nak tanya pula Firzanah Zainal. Ha, ini nak nekat ni cikgu. Uh, dia orang ni dah, dah berikrar ya. ni. <laughs> Silakan. Uh, buat latihan. Eh. Uh -huh. uh, buat yang terbaik Baik-baiklah untuk cikgu. Oh, okay. Last sekali, Irfan. Ah ha, nanti satu hari jadi komposer uh, ha. kena banyak buat latihan rajin uh, apa ulang kaji apa yang kita dah belajar. Okey. Terima kasih Irfan. Uh, Okey, terima kasih semua atas uh, uh, menyertai kelas kita pada hari ini daripada SMK Aikero Oh jauh cikgu datang yeah. kan. Uh, dan terima kasih kepada cikgu Aisyah atas uh, pembelajaran kita pada hari ini dan kita dah berada di akhir uh, rancangan boleh berikan lambaian sikit. Uh, boleh lambai sikit kawan-kawan. Alright, terima kasih semua. Kita berakhir di sini Road to Success SPM 2021. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guruku tersayang, guru tercinta, tanpamu apa jadinya aku? Tak bisa baca tulis, mengerti kasihku Nyatanya diriku Kadang buatmu marah Namun segala maaf kau berikan Guruku tersayang Guru tercinta Tanpamu apa jadinya aku Tak bisa baca tulis Mengerti banyak kasihku nyatanya diriku Selamat Hari Guru #terimakasihcikgu Didi TV KPM